Apa hukum pakai baju kebaya? Baju kebaya kan ketat, boleh tak? Dia tanya nak pakai baju kebaya. Siapa ni? Muslimah sejati. Ingat Tok Bilal ni. Muslimah. Muslimah sejati. Jawabnya, ada tempat boleh, ada tempat tak boleh. Baju kebaya ni dia cekik di pinggang ni. Nah, cekik di pinggang. Lepas tu kat punggung dia kembang. Jadi orang pakai tu jadi betul nampak shake. Nampak betul body macam gitar kapuk jadi. Faham? Sebab itulah kalau keluar rumah, hukumnya haram. Keluar rumah haram. Keluar rumah mana? Keluar rumah maksudnya orang lelaki boleh tengok. Tak boleh. Zat kebaya-kebaya hak jenis hak kita faham lah. Pasal kerja kebaya ni dia pesok sini. Dia ambil atas pinggang. Lepas tu orang hak perut buci ke pun boleh pakai kebaya. Tak sabar perut buci. Mana boleh kerja kebaya? Nah, buka-buka kaya boleh pakai. Hak tu boleh hak dengan kembung. Nah, hal ni baju ni cekik kena orang pinggang rapi. Lepas tu di punggung nampak betul. Walaupun baju dia letak luar, kok dalam tu kain batik, tapi nampak betul punggung. Hak tu haram. Tak boleh. Nah, tapi kalau sama-sama anak beranak dia boleh hak buka yang mahram dia. Dia pakai baju kebaya tu dia pergi mah adik dia. Nah, adik beradik dia laki tak tahu. Adik beradik dia, adik dia tengok, mak saudara dia tengok, pak saudara dia tengok. Nah, anak saudara dia tengok lah kita ada masalah. Nah, nah, waktu dia maaf. Sepupu tak boleh. Nah. Pakai di rumah lah tak ada masalah, pakai di rumah. Depan suami tak ada masalah. Nah, depan suami kembar katung tu yang pelik. Depan suami kita pakai baju kebaya, hok ketat habis-habis ketat. Nah, hok cekik habis hok tobik gendi-gendi tu body. Baru tu. Hok kain batik pula belah sampai kat punggung ni pula. Nah, tengok atuk lagi tengok. Nah, direbah teru. Jadi tak kira baju kebaya, baju apa, kalau ketat nampak betul tubuh tak boleh. Orang puan baju pakai seluar boleh. Mestilah baju tu labuh lebih daripada bulat tang punggung ni. Ingat dah. Kalau dia pakai seluar, baju dia pakai masa dia berdiri tu mesti lebih bawah daripada bulat tang punggung. Bang, bulat tang punggung orang panggil papang punggung. Kalau ada papang punggung lah, kalau leser gitu tak tahulah. Nah, baju dia biar gitu, mana punggung dia sini ni bulat tang punggung ni, baju belakang hak belah luar tu mesti jatuh gitu. Tak ambil duduk separuh gitu nampak punggung, tak boleh. Faham? Orang puan bukan tak boleh kasi luar, boleh ada orang lah. Baju tu biar tu, kalau labuh lebih baik. Nah, dia begitu. Ni baju orang puan punggung terus lah ni, pakai tengok lah seluar jin ketak-ketak apa bekah apa nak. Kita pakai lari steering tengok tak dia faham tak bergerak pula dok puan ni. Nah, odot ayah jadi pasing, adik-beradik jadi pasing kalau tahu dok kata apa. Nah, punah jangan ambil anak lari duduk kerja kedah pek kedah orang kapi lak natullah pakai seluar jin ketak apa semua punah ambil. Punah jangan ambil seluar Yahudi yang gitu. Nah, orang lelaki makruh pakai seluar bekas gitu. Makruh. Nah.